dah duduk di alam barzakh, kamu tak boleh campur alam dunia. Kamu sekarang telah berhijrah ke alam kubur, alam kubur tak boleh masuk ke alam dunia. Alam dunia tak boleh masuk ke alam rahim. Kalau kamu orang yang baik, kata Nabi, akan diluaskan kubur kamu 70 hasta, dilebarkan 70 hasta, dan dicerahkan kubur kamu. Maka orang bertanya, ustaz, saya pergi kubur hari-hari lepas, ustaz. Saya tengok kubur arwah bapak saya dengan mak saya, ustaz. Asramanya dekat-dekat je, ustaz. Jadi macam mana yang boleh sampai 70 hasta? Kita orang tengok ustaz kuburnya, ustaz rapat ustaz. Rapat gila, rapat-rapat je ustaz. Jadi macam mana yang kata boleh sampai 70 hasta? Inilah yang dikatakan alam barzakh. Alam barzakh lain, sopalah alam rahim. Tuan-tuan boleh mengandung 4 anak dalam perut. Pasal apa muat? Sebab alam rahim. Bila masuk ke alam dunia, dia tak boleh muat 4 orang anak. Sumbaklah macam mana pun tak boleh dah. Sebab kita dah ada alam daging, alam tulang, alam darah, alam tisu, alam kulit, alam jisim. Tetapi bila berada di sana, alam ruh, alam barzakh, dia sudah berada lain. Sebab tu kita dengar Nabi sebut 70 hasta, macam mana bayangan 70 hasta dalam kubur diluaskan? Wallahu a'lam.